Untuk cabaran sepatu tiup kali ini kita nak FAP sikit, kita naik helikopter. Tahun yang pusing tu. Pusing? Dia 10 kali. Pergi ambil penalti lepas tu. Kita nak tengok macam mana Drunken Master ambil penalti. Okey. Kita saksikan. Okey, penalti helikopter. Jom. 1 2 3. 1. 3 laju, 4 laju, 5 laju. 6 laju, 7. 8 laju. Laju lagi. Ah, bola mesti.